Muhammad Izzat Daniel Abdullah punya pengalaman 3 tahun sebagai penghuni di Sekolah Henry Gurney Teluk Mas Melaka. Dan so tentunya apa yang lebih hebat lagi beliau sangat berani untuk berkongsikan pengalaman dan pengajaran yang beliau pelajari sepanjang 3 tahun itu di laman media sosial di TikTok, YouTube dan sebagainya. Bersama kita hari ini saya perkenalkan uh, Muhammad Izzat Daniel Abdullah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih. Terima kasih juga meluangkan masa. Mungkin nak kongsikan uh, sedikit sebanyaklah. Um, kita melihat pengalaman seperti ini mungkin tidak ramai yang mungkin berani tampil untuk berkongsi. Mungkin ada yang malu, yang tak nak tak, tak nak sesiapa pun yang mengetahui bab uh, kehidupan itu. Tetapi bagi Izzat, Izzat cukup berani. Apakah yang menjadi pendorong um, untuk make first step meletakkan semua ini di dalam media sosial? Okey, bismillah. Rasanya hmm. saya uh, waktu saya dah kena waktu saya masuk mula mm -mm. Uh, penghuni tak seramai yang sampai sa 2000 ah uh. uh, nak mencecah 2000 dan siapa uh, satu hari tu saya tengok makin lama makin bertambah mm. dalam satu minggu tu tujuh tujuh penghuni yang masuk setiap tujuh, hari uh, setiap hari wow. setiap hari dan saya pun kesian bila tengok penghuni-penghuni baru bila masuk dia orang tidur depan tandas tempat keluar masuk keluar masuk tu dan dia orang tidur dekat situ dengan kotornya kan hmm. saya jadi macam kesian tengok saya saya dah senior tapi bila saya tengok junior saya dia kesian jadi bila saya bebas saya cari uh, bagaimana saya nak kurangkan uh, jumlah penghuni lah Saya usaha lah untuk kurangkan Kes jenayah dalam Malaysia ni Saya buat Saya gunakan platform TikTok dan Youtube Untuk kongsikan uh, Pengalaman yang Di Handgen -hand ni Bukanlah tempat yang seronok Uh -huh. dan saya cubalah untuk kurangkan keresahan Hamra. Wow. Dan setakat ini penerimaan orang ramai, uh, kita melihat banyak golongan segala golongan umur berada di semua platform ini dan awal-awal tu ada perasaan was-was takut-takut tak nak berkongsi pengalaman seperti ini uh, sedangkan mungkin risaulah orang tahu uh, kehidupan um, Izzat dulu bagaimana dan mungkin ada risau tak yang kehidupan untuk masa depan tu agak sukar. sekiranya semua orang tahu yang asalnya dia perihani gni. Okay, saya pegang satu je kata-kata, mm -mm. dalam kehidupan ini perlu ada pengorbanan. Dan saya korbankan diri saya, saya buka air saya untuk untuk belia-belia, untuk generasi yang akan datang, supaya dia tidak tersalah langkah macam saya. Mm. Dan saya korbankan uh, yang bagi pengajaran, bagi kesedaran. Mm -hmm. Pengalaman tiga tahun, uh, lepas ni saya akan buka soalan kepada rakan-rakan saya juga di sana. Tapi pengalaman tiga tahun ini, uh, saya pasti babak pertama tu Mesti sukar untuk Izzat kan? Jadi apa sebenarnya mengubah uh, pendirian, cara pemikiran Izzat di dalam tu sehingga bila dah keluar ni terasa inspirasi untuk memulakan hidup baru, untuk memberikan inspirasi kepada orang lain pula? Mulanya saya dapat semangat dalam waktu dalam, dalam lock-up dengan seorang anggota, anggota polis. Dia bagi kata nasihat kepada saya. Yang saya ingat sampai sekarang kata nasihat dia, ini bukan awal yang buruk dan bukan akhir dalam hidup. Dan kata-kata itu -kata hmm. sangat mendalam bagi saya. Dan saya pegang kata-kata tu sebenarnya saya bawa ke sekolah negeri saya jadikan pembakar semangat untuk saya. Wow. Dan Alhamdulillah dengan kata-kata itu -kata buktinya hari ini. Memegang kata-kata tu sehingga ke hari ini masih Sendak. memberikan inspirasi kepada semua. Um, Ellie dan Marcella, mungkin ada yang ditanyakan? Ya, yeah, um, Izzat, ada yang bertanya di media sosial juga tentang kenapa awak dimasukkan ke, ke Henry ini kan dan memberi memberitahu kepada mereka juga. Uh, jadi bila bila dikongsikan tentang apa yang lakukan ada tak reaksi yang mengatakan mem memberi pandangan negatif terhadap Izat mm -mm. apa yang di, seperti setelah, setelah dikongsikan seperti itu Okey, sebenarnya pandangan masyarakat ni terpulang hmm. atas diri sendiri hmm. kalau saya lakukan perkara-perkara yang positif hmm. masyarakat akan pandang yang positif hmm. tapi kalau saya lakukan perkara-perkara yang negatif hmm. masyarakat akan pandang yang negatif penerimaan penerima masyarakat terpulang pada mereka uh, manjalah hmm. awak tak kisah awak beritahu uh, uh, difahamkan uh, men menjalankan aktiviti melakukan aktiviti pecah rumah ya. Yeah. Uh, pada usia 17 tahun jadi di, itu ditempatkan ke macam gini. Selepas jadi tak ada masalah nak nak kongsikan tentang perkara itu juga. jadi yeah, tak ada masalah, bagi saya Ya. Okey. Jadi uh, apabila Izat meng, uh, berkongsi mengenai pengalaman dan sebagainya kepada masyarakat di luar sana melalui platform media sosial dan sebagainya. Pastinya sedikit sebanyak ini memberi kesan juga kepada keluarga, isteri uh, dan juga ibu bapa. Bagaimana penerimaan mereka mm. ketika itu? Okey. Keluarga orang yang paling pertama yang support saya yang tak pernah uh, bagi nasihat yang selalu bagi nasihat kepada saya dia terima je apa yang saya buat dia tetap sokong sebab hmm. dia, dia cakap inilah yang terbaik untuk dia saya tolong bantu tuan bantu generasi akan datang hmm. okey maksudnya izat mendapat lah daripada ahli keluarga yeah. tulang yeah. belakang kan dalam uh, orang kata laluan untuk izat berubah ke arah yang lebih baik yeah. hmm. Hmm. jadi ada ada yang melihat supaya membuka aib tapi membuka aib ni untuk iktibar orang lain kan ya yeah. yeah. Kalau boleh um, kita nak kenal Izzat dengan lebih lanjut, lebih dalam lagi. Saya pasti ni itu uh, pengalaman di Henry Gani itu sebelumnya mungkin kehidupan masa awal remaja dan sebagainya. Uh, ada sesuatu yang terdetik kerana kita difahamkan yang Izzat pernah juga terlibat dengan dadah ya. pada usia yang sangat muda, 12 tahun. 12 tahun. Jadi apa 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 yang menjadi uh, detik ni di situ? Adakah tekanan kehidupan, keluarga ataupun tekanan rakan-rakan mungkin nak kongsikan sedikit permulaan terdahulu tu okay. asalnya uh, semua tadi diri, diri saya sendiri tak ada pun pengaruh daripada kawan-kawan tapi diri saya sendiri yang cari kawan-kawan yang negatif seker-seker yang negatif Aw, uh, yang nak mencuba saya yang nak mencuba kawan-kawan wow. tak pernah pun ajak marilah sikit kan cuma saya yang cari dia orang uh, orang kata dadah ni dapat kurangkan tekanan tapi bila saya dah duduk dalam kelompok dadah tu dadah ni memberi kita lebih tertekan lagi. Mm -mm. dan jadi jadi macam bila saya tertekan jadi macam uh, hilang. Uh, luar saya jadi luar tindakan luar daripada kebiasaan mm -mm. dan start pada situ dah saya berani untuk buat kes jenayah untuk dapatkan duit nak beli dadah tu wow bila dah terjebak sekali tu itulah pula idea yang jenayah selepas okay. jenayah dan sebagainya dan kita difahamkan pada usia 17 tahun ya okay. apabila kes pecah rumah tu berlaku um, anda mengambil tanggungjawab sepenuhnya uh, dengan, dengan kawan awak juga yang juga melakukan jenayah tersebut uh, dan kawan itu berjaya untuk teruskan untuk duduk SPM dan sebagainya. Yeah. Mengapa awak mengambil keputusan itu untuk 100% ambil uh, tanggungjawab untuk ialah menerima hukuman itu dan bukan bersama dengan rakan? Okay, waktu saya umur 17, saya dah uh, tak bersekolah. Saya dibuang sekolah. Dan sahabat saya lagi ni, uh, dia masih bersekolah dan tahun tu adalah tahun SPM untuk dia dan saya bila berbincang balik duit lokap. kami uh, berbincang menangis semua dia menangis dia saya pun sedih dan saya cakap biarlah soal siasat ni statement ni uh, semua atas saya hmm. uh, nanti dia dah bebas belajar elok hmm. dan saya saya ingat saya tu pulang tu pulang pada tuhan sama ada tuhan nak a uh, tempatkan saya di sini ataupun tuhan nak bagi saya bebas Soal tu, tu saya berserah pada tuhan tapi masa detik tu Izzat tak terfikir macam Masa depan awak sendiri macam mana ketika tu? Okey, waktu tu saya fikir yang saya akan dibebaskan. Mm -hmm. Waktu tu tu saya yang berani untuk buat keputusan tu. Mm -mm. Tapi malangnya saya tak dibebaskan Baik <laughs> Jadi uh, Izzat tidak dibebaskan dan dihukum selama Dihantar ke Henry Gennie selama 3 tahun uh, Mengambil pe uh, peperiksaan SPM di Henry Gennie Jadi pernah tak terlintas dalam fikiran Izzat Menyesal mengambil uh, segala tanggungjawab Terhadap kesalahan yang dilakukan bersama kawan-kawan Okey Bila sampai di Henry Gennie Asalnya memang saya rasa menyesal Tapi bila sampai di Henry Gennie saya rasa hikmah mahu nak tunjuk dia saya tak pandai nak solat sebelum ini tak pandai nak solat tapi bila dia ni dia didik dengan agama hmm. saya tahu uh, sikit sikit tentang agama hmm. dan saya uh, ambil SPM juga, dia ni geni hmm. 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 jadi keputusan di SP, uh, SPM di Henry geni kabarnya begitu membanggakan. Alhamdulillah. Hmm. Alhamdulillah. <laughs> yeah. yeah. uh, Izzat, saya tertanya-tanya lah um, sebab awak punya satu conscience yang, yang sangat mendalam satu Uh, satu perasaan uh, kebertanggungjawaban perasaan ini timbul ketika uh, selepas menjadi penghuni negeri ataupun masa melakukan jenayah masa membesar sebagai remaja tu perasaan tu perasaan takut dan perasaan rasa bersalah buat jenayah tu ada juga masa tu cuma sebab dah terikat dengan dadah kan jadi mm -hmm. jadi terpaksa lakukan perkara tu yeah. ke masa tu tak sedar Waktu uh, sebelum masuk negeri ini, ha. saya dah hayal dengan dadah, saya jadi macam tak sedar okay. dan tak ada perasaan takut, ni semua tak ada. Bersalah semua tak ada? Tak ada. Okey, hmm. bila, bila masuk negeri baru kesedaran itu timbul lah. Yeah. Okey. Okay. Kau boleh saya nak tanyakan satu soalan yang mungkin sedikit personal lah, sedikit peribadi kan. Kita fahamkan juga pada usia yang agak muda, pernah berkahwin, punya seorang cahaya mata yeah. dan kini telah pun berpisah kan. Dia mungkin setakat ini macam mana hubungan dengan keluarga dengan bekas isteri anak-anak dengan anak ada masih berhubung bukan dekat dan mereka. Okey, dengan anak tu uh, dia jaranglah dengan saya sebab saya dah tinggal dia selama 3 tahun dan dia pun mungkin tak kenal saya. Mm. Tapi bila saya jumpa dia tu dia macam uh, naklah uh, bermain dengan saya. Uh, Alhamdulillah bekas isteri saya tu masih bagi lagi saya jumpa anak dan uh, mak, bekas mak tua saya pun tetap bagi sokongan pada saya. Hmm. Saya bercakap dengan Izzat ni macam seorang... Seorang yang sangat-sangat kuat orang yeah. dia. Dia bercakap yeah. dengan benda orang sangat-sangat steady. Yeah. Padahal sedangkan awak telah melalui begitu banyak pengalaman yang saya tak boleh bayangkan pada usia yang sangat muda. Di apabila berada di Henry Gurney, um, saya, saya pasti permulaannya adalah satu tempoh yang sukar. Dan apabila telah mula untuk membiasakan diri dan sebagainya. Hmm. Um, berapa lama di dalam Henry Gurney itu yang Izzat rasa seseorang mampu untuk okey kita boleh henti uh, melakukan jenayah boleh mulakan kehidupan baru semangat tu datang selepas berapa lama? Okay, nak serasi dengan keadaan di sekolah negeri saya mengambil masa yang setahun juga untuk hilang kesedihan untuk lupakan dunia-dunia luar. Yeah. Dalam masa setahun itulah saya bentuk diri saya saya uh, berazam Tanangkan azam yang saya nak pulang dengan satu kejayaan dan apa tindakan saya untuk pergi ke arah kejayaan itu, apa usaha saya. Mm -hmm. Dan saya fikir-fikir saya pergilah untuk akademik dan saya pulang nak bagi kegembiraan kepada keluarga saya. Mm -hmm. Izzat, uh, pastinya selepas tiga tahun di Henry Ganey uh, keluar dan berubah menjadi lebih baik, ada tak kawan-kawan lama yang cuba-cuba datang kepada Izzat untuk mengajak semula kembali ke jalan gelap yang dulu? Okay, itu pada uh, awal lah awal saya dibebaskan. Waktu tu je ada kawan-kawan yang uh, cuba kontak saya hmm. uh, dan saya berfikir panjang. Kalau nak lepak boleh, tapi lepak kat kedai. Okay. Hmm. Uh, itu je yang saya cakap pada dia. Hmm. Ya, awak tak putuskan talian tu, tapi awak ada cuba tak untuk mem, kan membetulkan, tetapi untuk menasihatkan kawan-kawan yang masih... saya masih mencuba untuk itu sebab Baik. saya bagi saya saya dah rasa situasi itu. Uh, kalau dia orang rasa tersisih, sisi dipinggirkan lagilah dia orang akan buat perkara-perkara negatif. Ah hmm. uh, patut masyarakat perlu bagi sokongan, rapatkan yeah. hubungan supaya dia rasa macam ada peluang untuk dia berubah. Ada hmm. yang masih kisahkan diri dia. Ya yeah, betul. Eh yeah. uh, Izat uh, bila antara stigma masyarakat ni ialah apabila seorang tu keluar daripada institusi seperti yalah uh, penjara dan sebagainya kan uh, mereka akan dilihat sebagai uh, berpotensi untuk melakukan jenayah lagi perkara-perkara tidak sihat jadi adakah Izzat menghadapi situasi itu selepas keluar dari dunia ini dan bagaimana pula selepas berkongsi dan menjadi tular perkongsian Izzat ini bagaimana persepsi masyarakat okay. dia uh, saya cerita pasal banduan berulang mm. kenapa terjadi banduan berulang ini kerana tiada sokongan keluarga mm. dan tiada sokongan daripada masyarakat dan keluarga ni menjadi orang pertama dalam uh, kehidupan. Mm. Dia menjadi kawan, menjadi musuh. Dan keluarga ni orang yang pertama yang mm. memainkan peranan yang amat penting dalam kehidupan seseorang untuk membina jati diri. Mm. Dan masyarakat juga orang kedua yang contohnya uh, kalau seorang berkebanduan ni dia nak buat kebaikan, tapi masyarakat tetap dengan a uh, berkata perkara-perkara uh, negatif, dia hanya nak dapatkan dadah. Tu akan menjadi dia membuat dia lebih tertekan dan kembali ke masa silam. Hmm. Dan saya uh, alhamdulillah saya berjumpa masyarakat yang support saya, jumpa keluarga yang support saya. Hmm. Macam mana nak Tapi... meyakinkan mereka yang yang orang seperti kali ini ingin menjadi lebih baik, ingin melakukan perubahan pada diri. Terimalah diri ini dan yakin yang saya nak buat baik. Supaya tidak dikecam, di, di, di di, di, dilihat. Kita sebab kadang-kadang mungkin ada yang melihat perkongsian Izzat ini sebagai uh, memberi uh, justifikasi uh, masyarakat terus mengecam. Keluar yang ini je, uh, ini orang tak baik. Keluar penjaranya, ya. ini orang tak baik. Sampai terpaksa berkongsi, ini yang saya dah pelajari, saya menjadi orang yang dah, yang dah berubah supaya masyarakat tidak kecam. Macam mana nak meyakinkan mereka? Apa yang kalian lakukan? macam yang saya katakan tadi hmm. terus lakukan perkara-perkara yang positif okey sampai satu tahap uh, masyarakat akan yakin dengan kita hmm uh. izat izat sebagai seorang yang peribadi dia kuat dan ada mengatakan juga sokongan keluarga pun sangat mantap mereka tidak henti mendoakan izat tapi ada hakikatnya lah ramai sebenarnya yang bila dah terjebak mungkin hubungan dengan keluarga itu dah tiada yeah. jadi berdasarkan apa yang izat dah lihat dalam sekolah Henry Gurney itu, Bagaimana agaknya Izzat melihat mereka mampu untuk bangkit semula apabila terjatuh walaupun tiada bantuan dan sokongan keluarga? Macam mana tu? Okey. Di dalam hendak gini. Hmm. Di dalam hendak gini ni uh, dia, mereka masing-masing ada impian masing-masing dan ada matlamat. Ada juga yang dalam ini dia mereka tulis pada buku apa cita-cita mereka, apa oh. yang mereka impikan selepas mereka bebas ni. Ada yang saya tengok di dalam buku tu nak hantar mak ayah pergi haji, ada yang nak uh, jadi tentera hmm. dan mereka uh, berusaha lah untuk capainya. Alhamdulillah ramai yang telah pergi ke uh, tentera, ramai juga yang sambung belajar dan sebab tu saya cakap uh, tetapkan satu matlamat mm Tetapkan satu matlamat supaya kita tahu apa tujuan untuk kita hidup. Okay. dan kita bila kita tetapkan matlamat itu, kita takkan uh, terpesong jalan. Kita tahu apa yang kita nak tuju. Bila Izzat meletakkan satu impian Izzat, ini matlamat Izzat. Uh, keluar ini, ini yang dicapai. Dan bila berhubung dengan ibu, untuk ibu pastinya akan terus menunjukkan kasih sayang kepada Izzat, memberikan kata-kata sokongan, semangat. Apakah kata-kata ibu yang sehingga ke hari ini tersemat dalam dalam hati ini, apapun perasaan memang Izzat rasa, okey, nak buat ni nak jadi baik lepas ni untuk ibu, untuk masa depan. Ada tak kata-kata ibu yang sampai sekarang teringat? Saya ingat kata-kata uh, daripada mak saya, kalau tak sayang mak pun, sayanglah diri, diri sendiri. Dan yang satu lagi, tiap kali kalau saya di mana-mana saja dicek di pesan satu je pada saya. Jangan tinggal solat. Yang itu tu je yang, saya, yang selalu diungkapkan pada mulut dia. Itu diulang ulang. Diulang ya. Yeah. Kalau tak sayang mak tak apa, sayang diri sendiri. Betul. Itu dalam tu sebenarnya. Betul. <laughs> Betul. Dan yang paling penting sekali sokongan daripada kedua ibu bapa kita yang menjadi tulang belakang kita untuk kita terus berubah ke arah yang lebih baik kan. Jadi hmm. itu kiranya uh, kata orang antara kata-kata ataupun uh, azimat yang dititipkan buat uh, ibu bapa Izat untuk Izat terus uh, pekatkan telinga, dengar tumahan daripada orang-orang luar dan jadi lebih baik. Ya. Yeah. Hmm. Izzat, um, perancangan masa depan macam mana? Sekarang ni masih muda, remak belia kan? Yes, sekarang saya sedang uh, masih belajar dalam diploma. Mm -hmm. Dan insyaallah tamat saja diploma ni saya nak sambung ke cabin crew untuk menjadi seorang pramugara. Ah. Oh, wow. Okey. Okay. Okay. Sekarang belajar jurusan apa tu? Pengurusan penerbangan. Pengurusan penerbangan. Kenapa banyak banyak kerjaya cabin crew yang yang di? Memang kan? saya minat. Saya asalnya minat tentera, cita-cita saya tentera. Mm -hmm. okay. Tapi saya ada masalah rabun oh, dan betul. saya tukar okay. cita-cita saya tu. Baik. Okey maknanya uh, apa pramugara adalah pilihan kedua lah selepas tentera. Ya, ya betul. Memang okay. kalau tentera ni tentera udara lah maknanya kalau asalnya ke macam mana? <laughs> tentera darat. Tentera darat. Okey. Oh. Okay. Okay. oh. Minat-minat. Okey. Baik. Hmm. Jadi, kira kira minat beruniform dan juga berdisiplin lah kan. Ha, dua perkara yang penting yang kita lihat pada pada Izat ni. Jadi dia ada personal, personality dia kena lah eh, juga dia. kalau tentera kan. Uh, <laughs> ah, kan? kan? Boleh lah Pramugara, pramugara boleh. boleh Pramugara boleh, Pramugara boleh. Saya rasa ramai yang akan, akan Tertarik bila, <laughs> uh, ini, uh, Berjumpa dengan Izzat Di, di dalam uh, kabin nanti <laughs> kan? Betul lah <laughs> hmm, Jadi okay. itu adalah Perancangan Izzat uh, Selepas Mungkinlah uh, Pekerjaan itu Selepas pandemik ini berakhir hmm. Jadi sekarang Apa aktiviti yang Izzat yeah. lakukan Okay, saya hanya berkongsi pengalaman saya di media sosial, mm -hmm. uh, YouTube, mm -hmm. TikTok dan saya masih lagi belajar secara online. Mm -hmm. Okey. Okay. Jadi perancangannya di TikTok dan juga YouTube ni dah macam dah dapat begitu banyak, uh, yelah, orang dah tahu isat siapa, um, pengalaman macam mana. Ada tak lepas ini mungkin perangkaan pengalaman lain pula yang dikongsi dikongsikan bersama anak-anak muda ni? Ada tu fikir tak konten-konten lain nak dikongsikan pernah? Coba saya pun uh, berfikir untuk membuat short film. Oh. Short film bagi saya throwback balik kenangan-kenangan saya. Hmm. Saya jadikan wow. jalan cerita tu uh, dan tak samalah dengan dalam ini tapi saya akan cerita lain uh, dia berbeza dengan apa yang kita tengok dalam cerita Juvana itu. Hmm. Lain dia dengan dia. Kalau dia uh, cerita Juvana kita ada tilau kan. Hmm. Ada katil tapi dia ni kami hanya berbekalkan dengan blanket. Mm -hmm. Dan kita, okay. kami hanya tidur atas lantai. Maksudnya apa yang dipaparkan di drama itu tidak sama seperti realitinya. Ya, yeah, betul. Okay, mm -hmm. Mungkin Izzat boleh ceritakan lebih lanjut. Uh, mungkin apa yang kita sebagai orang luar kan yang tidak mm -hmm. tahu keadaan di Henry Gennie itu bagaimana. Mungkin Izzat boleh kongsikan. Okay, kalau kita tengok cerita Juwana itu, uh, Warden-warden dia mendidik secara menggunakan kekejaman, kekerasan. Mm -hmm. Tapi di Henry Gennie ini selagi kita tidak buat salah, mm -hmm. selagi itu kita tiga, tidak akan didenda. Oh, Dan yeah. di Henry Gennie, Uh, mendidik dia tak sampai mendera. Hmm. Tiada yeah. kekerasan lah digunakan. Ya. Yeah. Uh, ada kekerasan. Yeah. Yeah. Film, Kita film, film, Filem eh? tu kena ada elemen dramatik. Betul. Lah. Ya, yeah. tapi, right. uh, di alam nyata, pastinya uh, pemulihan, ya, yeah, disiplin itu diterapkan lah. Khususnya di, di Henry Gini itu sendiri. Hmm. Jadi, uh, bila perancangan, lah, skrip dah ada ke ataupun macam mana short film ni? Saya so, dalam perancangan, masih dalam perancangan. Bila agak-agak <laughs> kami boleh tengok? Dalam bulan lepas raya. Oh, so, di YouTube di YouTube. Wow, wow. Okay. Okay. penggarin dah mula mulalah ni. Ada insyaallah untuk beronas. Is that sendiri ke yang akan melakon? Heeh. Uh -huh. Yes, yeah, saya, saya oh. dengan kawan-kawan saya. Okey. Okay, kita nak buka talian uh, 0377261603. 1603 pagi pastinya ada persoalan dari anda semua. Kita dah ada pemanggil uh, baru buka talian. Okay, kita panggil dia talian Nurul Ain dari Sarawak. Selamat pagi. Assalamualaikum. Selamat pagi. Waalaikumsalam. Ain sihat ya? Soalannya kepada Izzat. Ya, saya kat sini nak uh, nak cakap saya tengok uh, pasal Izzat. Ya Allah saya deep betul lah pasal dia walaupun saya tak tengok, tak follow sepenuhnya pasal dia. Tapi saya sangat lah, hebat betul lah Izzat ni. Uh, saya nak doakan semoga kehidupan Izzat... ...bertambah lagi baik, sihat, uh, murah uh, dan rezeki. Uh, dan orang kata dengan kedua ibu bapa tu lagi... ...orang kata kasih sayang tu lagi bertambah-bertambah... ...dan semoga semuanya uh, berjaya dan baik-baik untuk Izzat. Amin. Terima kasih. Terima kasih, Ain. Sama. Kita, mendoakan, kita semua sebenarnya mendoakan kerana kisah seperti Izzat ni... Orang kata sangat rare. Rare. Dah keluar Henry Green ni masih mempunyai ismangan yang tinggi, ingin mempunyai cerita-cerita sebagai pemugaran dan sebagainya. Dan ialah, um, kalau dijadikan satu mungkin sedikit kata-kata yang kuat untuk disampaikan kepada anak-anak muda, sekiranya mereka menonton sekarang ini, mungkin ada di antara mereka yang mempunyai masalah keluarga, mungkin ada yang hampir terjebak dengan najis dadah dan sebagainya. Sekiranya mereka menonton, apakah satu perkara yang Izzat nak sampaikan kepada mereka? Okay. Satu je dari saya, jika kegagalan yang kita cari, itulah yang kita akan jumpa pada masa depan. Tapi jika kejayaan yang kita cari, usaha itu perlu teruskan. Sebab kejayaan tidak akan datang dengan mudah. Bila kita usaha, usaha dan terus usaha, insyaAllah Allah akan adakan sebuah kejayaan. Nak teruskan momentum usaha itu, kita sebagai manusia ni ada naik turunnya, perasaan ya. kita ada yang positif, negatif. Bagaimana nak seimbangkan semua tu supaya kita terus kekal, cekal lah seperti Izzat. Okey, bila kita jaga hubungan dengan Tuhan, Tuhan akan jaga kita. Hmm. Itu saja. <laughs> It's short and sweet, hmm. tapi itulah dia hakikatnya. Kalau kita jangan lupa dirilah yang segala apa yang kita lakukan kan. Um mungkin selepas ini kita nak tahulah um daripada sudut pandang uh, Izat sendiri uh, melihat situasi di Henry ini, um kalau mereka yang sedang menonton mungkin ada yang mereka masih berada di sana Uh, apa kata-kata semangat yang boleh diberikan kepada anak-anak muda ini? Mm -hmm. Okay, kata-kata semangat kepada orang-orang uh, macam saya. Mm -hmm. Okay, apa ni? Uh, kita sebalik kita perlu belajar daripada kesilapan. Sebab apa guru yang terbaik dalam kehidupan adalah belajar dari kesilapan. Baik. Apa kita belajar bangkit dan usaha. Insyaallah Allah kita pasti akan dapat apa yang kita impikan. Baik, kita ada pemanggil yang seterusnya di talian. Assalamualaikum, selamat pagi. Assalamualaikum. Ah, Cik hmm. Sanwati daripada Jeran Tut Pahang. Soalannya ya, ya. pada ya. kepada Izzat, silakan. Ah, ya. soalan ah, mm -mm. ah, Cik Izzat, apa khabar? Alhamdulillah, sihat. Cik, Cik Izzat, apa khabar? Alhamdulillah, sihat. Hmm. Ah, makcik semua ah, terharu dengan cara belajar uh, okay, apa baik puan uh, puan terharu pelajaran ya pelajaran Encik Izzat bagaimana okay, menuju masa depan hmm. oh. baik uh, puan nak uh, bagi kata-kata apa-apa lagi ke kepada Encik uh, Izzat kata-kata daripada makcik uh -huh. uh, okay, maknanya Encik Izzat terus belajar dan belajar sampai ke Mar menara jadim insyaAllah InsyaAllah. Terima kasih Puan Sangwati. Baik Izzat, kita, saya pastilah kita buka talian sahaja mendapat begitu banyak uh, respon yang cukup baik, positif daripada semua yang mungkin baru mengenali Izzat. Bila berada di TikTok, di YouTube, melihat respon orang ramai, melihat sokongan yang padu bertubi-tubi datang ke Izzat, pernah menjangkakan tak apabila perkongsian Izzat ini menjadi tular, menjadi sesuatu yang dibahaskan orang ramai. Pernah menyangka ataupun bila diletakkan tu rasa macam ah, apa yang jadi, jadilah. Saya pun tak pernah menyangka sampai ke tahap ni. Saya hanya niat, niat saya hanya untuk bagi pengajaran. Saya nak beritahu yang ni, ni bukanlah tempat yang seronok. Uh. jadi Izzat uh, mungkin selepas ini Izzat ada perancangan untuk melakukan lebih banyak aktiviti-aktiviti kebajikan uh, ceramah-ceramah ataupun memberikan motivasi kepada anak-anak uh, muda di luar sana bersama dengan rakan-rakan uh, Izzat yang mungkin uh, bekas uh, pelajar Henry Gennie ya yeah. Sekarang saya dengan uh, salah satu NGO iaitu Projek Ribang Kuning di bawah Kementerian Belia dan Sukan. Uh -huh. Dan Projek Ribang Kuning ini uh, banyak bantu dan menekankan kepada bekas-bekas uh, pesalah juwana dan bekas-bekas banduan. Uh -huh. Di mana kami uh, uh, pergi hantar bekerja ataupun yang minat untuk belajar kami pergi hantar belajar. Okay. Dan kepada yang... Tak tahu yang bekas-bekas banduan yang tak tahu hala tuju dia nak ke mana selepas dibebas boleh pergi, uh, boleh cari untuk projek Rebeng Kuning. InsyaAllah kami akan membantu dia dari okay. segi pekerjaan. Mm -hmm. Macam mana nak cari uh, Rebeng Kuning? Okay, type je di Facebook projek Rebeng Kuning ataupun Belia Mahir. Mm, projek Rebeng Kuning. Kuning, okay. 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 Baik, so soalan terakhir kalau boleh saya nak tanya pada Izzat lah. Dalam uh, harian Metro baru-baru ini disebutkan uh, Izat berharap dapat menjejaki adik bongsu. Setakat ini ada sebarang perkembangan Setelah terpisah sekian lama Okey, saya baru dapat tahu yang adik bongsu saya berada di Kelantan, Macang oh. Dan uh, saya dah dapat dia punya surat uh, lahir okay. InsyaAllah saya akan tanya di JPN Macang okay. Aha, okay. Dan akan terus menjejakinya lah Usianya sepatutnya okay. berapa? Insyaallah. Usia 16 tahun 16 tahun? tahun. Hmm. Belum berhubung lagi? Belum lagi, tak pernah berhubung Allah. Sebab Bagaimana berpisah, di, berpisah uh -huh. masa usia 5 bulan ni, adiknya? Ya, yeah, saya saya umur 5 bulan Okay. Oh, saya umur 5 bulan. bulan. Oh. Saya umur 5 bulan, saya dah uh, duduk dengan keluarga angkat. Okay. okay. Terpisah jadi, okay. sejak kecil. Baik. Lah dah sejak kecil. Baik. Okay, jadi insyaAllah. Kita, kita doakan doa yang terbaik lah. Dia permudahkan tu. Penemuan hmm. yang dinanti-nantikan lah. Bagi kedua-dua pihak. Dan kita memang berterima kasih lah. Terima kasih kepada Izzat kerana meluangkan masa kita pun rasa terinspirasi Terang juga betul, kan saya kira Izat ni walaupun usianya yang sangat muda 22 tahun tapi cara bercakapnya melihatkan kematangan Izat sendiri <laughs> kan? betul. kan ha. betul sewajarnya dilantik sebagai ikon projek ribbon kuning ini betul ya, sebagai okay. Ya. beri inspirasi kepada anak-anak uh, muda di luar sana nanti kalau dah berjumpa dengan adik insyaAllah nanti berkongsilah dengan kami di di di, di media betul. sosial ya kita ya. Pun nak dengar kabar juga. Terima kasih ya. diucapkan Muhammad Izzat Daniel Abdullah. Uh, semoga terus Melahirkan banyak lagi video-video hmm. yang memberikan inspirasi di TikTok, YouTube dan semua media sosial.